Oi, tak trader lah. Pakai-pakai bonus ni apa cerita? Kau ambil bonus siap kau. Apa cerita pasal bonus ni? Kau tahu tak sebenarnya, siapa yang tak suka bonus? Tambah-tambah benda free, betul tak? Bonus, kalau kita cakap bonus, bonus kat kerja lah. Bonus kita dapat point lah kalau beli apa benda. Kita pergi petropump sebagainya. Dan dah tentu juga salah satunya trading bonus. Bonus ni memang bunyi dia best lah. Sekarang ni saya nak cerita pasal trading bonus lah. Kan you ada dengar tak, NDB, non-deposit bonus, apa kecah bonus yang ada dalam. Apakah kaitan bonus ni dengan iaitu broker dan juga paling pentinglah pasal trading kita. Bonus ni sebenarnya sangat bagus. Kalau kita gunakan dalam trading sebagai contoh, bonus juga boleh tolong. Tapi kita cek, dia tolong kau punya floating ke tak, tambah-tambah dalam case emergency. Hari ni saya nak tunjukkan korang 3 jenis bonus dalam trading di mana dia main peranan dalam trading kita. Nombor 1. Welcome bonus. Deposit welcome bonus ni sebenarnya lah bonus yang korang terima dari mana ialah bila korang buat mula-mula deposit. Macam dia bagi hadiah kalau kau nak kahwin, bagi hadiah kat kau. So first deposit ialah kau akan masukkan dengan ialah broker forex ni. Dan dia adalah sebenarnya salah satu ganjaran untuk pilih broker tersebut. Dan amount bonus sebenarnya macam-macam ada. Contohnya yang pertama ialah saya nak share pada you, iaitu dia panggil no deposit welcome bonus. Okay? So, maksudnya ialah sekarang ni ialah korang tak perlu pun deposit dan tak perlu pun nak masukkan duit sebenarnya mula, sebab dia ialah sebenarnya satu benda yang broker nak bagi pasal semata-mata ialah tanda perkenalan. Dan ini sebenarnya ialah sangat-sangat menarik sebenarnya untuk trader baru, sebab mereka boleh praktis, you boleh praktis tanpa merugikan atau merisikokan duit sendiri. Walau macam mana sebenarnya ialah ada macam-macam juga syarat. Kau ingat benda percuma tu tak ada syarat? Lagi percuma, lagi banyak syarat lah. Nombor 2 ialah dipanggil deposit bonus. Okey, deposit bonus ni dia orang akan bagi bila you deposit duit, kan? You punya duit tu masuk untuk trading. Dan bonus ni, jumlah bonus berapa dia bagi sebenarnya bergantung pada iaitu percentage ataupun persen deposit korang. Dan berikut broker punya undang-undang, sebenarnya deposit bonus ni ialah boleh digunakan sebagai iaitu kelebihan. Maksudnya dia boleh add sebagai fund dalam trading you. Jadi trader yang sebenarnya baru nak berfikir, okey, aku ni nak trade, nak masuk duit ni, sebenarnya dapat extra bonus ni memang boleh kata macam dapat insentif lah. Okey, buat satu kerja dapat berganda-ganda. Siapa tak nak, betul tak? Dekat sinilah partner kita orang, nama dia Tickmill guys, akan boleh bagi korang sebenarnya 10% deposit bonus dengan minimum deposit tu $200. Coach, macam mana nak dapatkan? Okey, pertama sekali ialah korang kena ada akaun real lah. Apa barang main akaun demo, betul tak? So sekarang ialah buat iaitu minimum deposit $200 dan mintalah 10% dengan cara iaitu hubungi, emailkan pada support@tickmill.com. Hubungi dia orang, letaklah nombor telefon pula dah. Iaitu letaklah nombor akaun korang MT5 ataupun MT4. Dan dalam masa 14 hari akan dapat bonus. Dan kelebihan dia lah, you akan dapat macam-macam reward. Dan boleh kata lah, you boleh enjoy first class trading environment dengan Tickmill. Okay, sekarang ni kita nak cerita ialah bonus yang terakhir, iaitu dipanggil lah no deposit bonus. So bonus ni sebenarnya sangat-sangat menarik sebenarnya untuk trader, sebab sebenarnya tak perlu langsung masukkan iaitu sebarang pelaburan ataupun duit trading. Tengah broker sebenarnya dia akan bagi korang boleh draw bonus tu bila you dah meet certain condition. Manakala ada juga yang akan kata ialah boleh guna untuk trading dan tak boleh nak draw. Jadi kena baca lah benda betul-betul. Dan sangat penting sebenarnya ialah duit ni untuk start trading. Okay, tambah-tambah duit percuma lah. Sebab kenapa dia sangat popular? Kerana ialah boleh masuk trading tanpa kita risikokan duit kita. Okay? Tu dia. 3 bonus dalam trading. Sekarang pastikan korang buka akaun dengan Tickmill. Dapatkan 10% bonus daripada deposit. Contohnya, deposit $2,000 dapat $200. Dan trade first class, trade dengan Tickmill guys.